Bye-bye. Amma wants up down on the floor. Daddy not play with Amma. Up down. Bye, Amma. Hi. You wanna climb? Amma gonna climb. Okay, climb up. Careful, slowly. Allahu Akbar. Depan sikit, Amma depan sikit. Step depan sikit. Okay. Amma dance. Pretty. Are you clever? No. Huh? No also. No. Are you smart? No. Cantik tu ke? Amma say, jambunya. Jambunya. Jambu. Say. Jambu. Say. Amma say, jambu say. Jambu. Janganlah pekik.
Amar dan Atia. Later all the neighbor wake up. Sulap orang masih campur si. Campur si. Pelan pelan masih campur si. Campur si. Mas whisper lah. Campur si. Nanti like that nanti bunny sikit dah bunny cry. No, masih jambu si. Campur si. Yelah. Campur si. Campur si. Campur si. Amasi, apa mau sekolah? Apa yo sekolah? Apa mau kerja? Apa dulu? Yelah. Apa? Apa? Mau? Apa? Mau? Kerja. Ama apa saya bop bop bop. Gila. Hmm.